Cuma kita, saya tak mau bercakap lah panjang bab tu, dan kita selalu bercakap dah, tapi kita ni melalui proses, makin hari kita akan makin bertambah umur kita. Tidak ada siapa yang boleh menjangka apa yang akan berlaku pada besok harinya secara tepat. Boleh mengagak mungkin, tetapi Allah Azza wa Jal yang menentukan kehidupan ini. Kadang-kadang perkara yang kita rasa kita tak boleh buat, jika Allah izinkan ia berlaku. Dan ada orang yang merasakan dia besar dengan segala kekuatannya, tiba-tiba dia gagal dalam hidupnya. Dulu masa kita sekolah, kita kena ingat ada kawan-kawan kita yang selalu dapat nombor 1, nombor 2. Tapi bukan semua yang dapat nombor yang baik-baik itu akhirnya jadi orang yang hebat. Saya nak, sebelum kita masuk tajuk, saya selalu sentuh pada mereka yang belajar, datang ke Dewan ini berulang kali lah. Ni ada adik-adik yang baru, sahabat-sahabat yang baru juga. Dalam agama, antara perkara besar yang agama tekankan dalam soal akidah ialah bab yang dinamakan dengan tawakal. Insan bergantung dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia disuruh berusaha, tetapi manusia kena yakin bahawasanya di atas segala usahanya, kuasa yang lebih besar ialah Allah Azza wa Jalla. Sebab itu Allah Ta'ala sebut, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh innallaha balighu amri. Ayat ni orang Melayu panggil ayat 1000 dinar, walaupun Melayu guna duit RM, ringgit Malaysia. Kita tak panggil dia 1000 dinar ke apa. Dia ayat daripada surah At-Talaq. Ketika Allah menceritakan nasib wanita-wanita yang ditalak, dan juga nasib manusia keseluruhannya lah pada umumnya, Allah ingatkan kepada mereka dan ingatkan kita, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah jadikan untuknya jalan keluar. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan Allah rezekikan dia dengan jalan yang dia tak sangka. Rezeki datang dengan jalan yang kita sangka dan dengan jalan yang kita tak sangka. Orang selalu sangka rezeki itu gaji dia lah, tapi kadang-kadang dia dapat makan, dia dapat macam-macam yang Allah beri dalam hidup dia tanpa dengan usaha dia. Kalau bergantung dengan kadar kebijaksanaan dia, mungkin dia tak dapat semua itu. Tapi Allah telah memberikan berapa banyak kurnia dalam hidup kita, semata-mata kurniaan. Wa yarzuq, kerana dia Ar-Razzaq, dia maha memberi rezeki. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Siapa-siapa yang tawakal dengan Allah, cukuplah Allah baginya. Tuan-tuan hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, tawakal adalah keajaiban hidup. Semua saya ingat tuan-tuan dah selalu saya duk sebut, saya sangat suka dan alhamdulillah saya sentiasa apa je ada kesempatan saya suka baca
apa yang Nabi ajar dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Nasa'i, itu ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sya'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata 'ain. Wahai Al-Hayy Al-Qayyum, Al-Hayy Allah yang maha hidup, Al-Qayyum yang maha berdiri, yang menguasai segala urusan, yang menguruskannya, yang menegakkannya. Birahmatika astaghith, dengan rahmatmu aku memohon pertolongan. Aslih li sya'ni kullah, baikilah untukku urusanku keseluruhan. Wala takilni ila nafsi tarfata ain, jangan engkau serahkan aku kepada diriku walaupun sekelip mata. Maksud, ya Allah, tolonglah urus urusan ini. Nak mengharungi kehidupan dengan cabaran-cabaran kehidupan. Saya juga tuan-tuan ada keluarga, ada masalah yang menyertai perjuangan ataupun kehidupan seharian. Kadang-kadang apabila kita bergantung dengan kemampuan kita, kita rasa kita lepas. Kita tak lepas. Tapi kadang-kadang, tapi apabila Allah yang menakdirkan untuk kita urusan kita, Masya Allah, dia jadi sangat cantik. Saya sebutlah pengalaman, kan, kerana saya sebut dah kawan-kawan, kalau saya nak usaha untuk orang dengar apa yang saya ceramah ni, 2 tahun saya jadi mufti, alhamdulillah lah, ramailah yang dengar macam-macam, tapi tidak lebih hebat dengan sekali Jais tangkap. Dengan sekali dia tangkap, ramai orang baca apa yang kita tulis, orang tengok internet apa. Kadang-kadang kita tengok masa dia tangkap tu pun kita sebut yang sama, ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sya'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata 'ain. Allah memberikan, kadang-kadang apabila Allah menguruskan urusan ini, ia sangat ajaib juga kehidupan tuan-tuan. Ini satu contoh lah. Banyak perkara yang orang sangka dalam kehidupan ini kita menang, kadang-kadang jika Allah tidak izinkan kita kalah. Dan ada perkara yang orang rasa kita kalah, tapi dengan kita bergantung kepada Allah, Allah memberikan keajaiban di luar daripada jangkaan manusia. Quran kata, alladzina qala lahumun nas innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Orang-orang yang dikatakan kepada mereka, manusia sedang berkumpul untuk mengambil tindakan kepada kamu, takutlah kamu pada mereka. Fazadahum imana, bertambah iman mereka. Mereka kata, hasbunallah wa ni'mal wakil, cukuplah bagi kami ini Allah, kepada dialah sebaik-baik tempat diserahkan urusan, kepada dialah diserahkan segala urusan yang terbaik. Hadirin dan hadirat, kita ada anak-anak, kita ada kehidupan, kita tak boleh menjangka apa yang nak berlaku di depan. Ada yang dapat menantu, mungkin dia rasa menantu dia baik, tapi mungkin menantu dia jadi hantu. Ada yang dia dapat berbagai-bagai lagi, tetapi kita mudah-mudahan kita bergantung dengan Allah. Ada kadang-kadang Allah uji hidup kita dengan berbagai ujian. Kita rasa habislah aku, tapi bila kita hasbunallah wa ni'mal wakil, cukuplah bagi Allah,
Cukuplah kami ni Allah, kita serah urusan kat dia. Masya Allah. Entah berapa banyak kita lalui ujian perjalanan dalam hidup, hari ini telah pun Allah keluarkan kita daripadanya. Sebab itu bab tawakal ini ialah bab akidah. Apabila manusia boleh memusatkan, dia bergantung kepada Allah, bulat imannya, di samping dia berusaha, tetapi di hatinya senantiasa, ya Allah tolong aku, ya Allah kesian ke aku, ya Allah bantu aku. Kita akan tengok kehidupan ini berjalan dari satu peringkat kepada satu peringkat, sehingga kita bertemu Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan, sebahagiannya mungkin ada yang baru datang kuliah. Saya ingatkan, kita tidak kuliah di sini untuk memenuhi kerana malam-malam mari kuliah. Dan kita tak kuliah di sini supaya sama orang lain dengan kuliah, kita dengan kuliah. Tapi kita berharap, saya dan tuan-tuan mengharapkan, kita berkuliah di sini, mengaji di sini, kita dapat sesuatu yang membolehkan untuk kita berhubung dengan Allah Azza wa Jalla, menjadi hamba-Nya dan faham hukum hakamnya. Dan kita akan mengutamakan apa yang kita faham daripada kehendak Allah dan kehendak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih daripada apa yang orang lain nak kita faham. Dan kita rela berbeza dengan orang jika kita pasti itu ada di dalam kitab dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam.